Penjawat awam yang memanggil rakan sekerja dengan gelaran sayang atau dear boleh dikenakan tindakan tata tertib. Itu antara jenis gangguan seksual dan kesalahan diperincikan dalam satu surat edaran oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Pengerusi Perikatan Nasional Selangor, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali berkata, PN yakin mampu menang 33 daripada 56 kerusi Dewan Undangan Negeri pada Pilihan Raya Negeri Selangor yang akan diadakan tahun ini. QPEX mencadangkan supaya skim gaji minimum penjawat awam dinaikkan daripada RM1,200 kepada RM1,800 selaras dengan Rancangan Malaysia ke-12 yang bermatlamat menjadikan negara berpendapatan tinggi menjelang 2025. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di astroawani.com dan juga di saluran 501.